السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال تعالى في التنزيل يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Marilah sama-sama kita tinggalkan Marilah sama-sama kita tingkatkan penghargaan kita dan kesyukuran kita terhadap Allah Subhanahu SWT Yang telah memberikan kita nikmat untuk kita hidup sekali lagi di muka bumi ini Dan matlamat utama kita adalah untuk kita beribadah kepada Allah Subhanahu SWT Sesuai dengan apa yang telah difirmankan oleh Allah Subhanahu SWT di dalam kitabnya wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun yang bermaksud tidakkah aku yakni Allah Subhanahu wa taala menciptakan umat manusia dan juga jin hanya tidak lain dan tidak bukan untuk menyembah kepadaku yakni menyembah kepada Allah Subhanahu wa taala dan insyaallah seperti biasa pada minggu-minggu yang lalu saya telah mengungsikan hadis-hadis berkenaan dengan solat Jumaat walaupun solat Jumaat ini dia tidak ada kaitan yang langsung terhadap panduan solat-solat sunnah akan tetapi solat Jumaat dan sunnah-sunnahnya dan berkaitan dengannya amat penting untuk kita mengetahui tentang hadis-hadis yang menyebutkan tentang keutamaan solat Jumaat tentang apa yang kita melakukan pada solat Jumaat yang boleh yang paling penting yang boleh menghapuskan dosa-dosa kita Bagaimana? Dengan kita melakukan beberapa-beberapa sunnah yang telah ditetapkan Dan digalakkan oleh Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam di dalam kitabnya Kita masih lagi dalam perbincangan kita dalam hadis Dalam kitab Riyadus Salihin Karangan Imam An Nawawi dalam bab yang ke-210 Keutamaan solat Jumaat, kewajipan mandi untuk menghadirinya datang berpagi-pagi doa pada hari jumaat membaca selawat ke atas junjungan nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga huraian perihal saat dikabulkannya doa-doa dan sunnahnya dan juga memperbanyakkan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala jadi sebagaimana telah dibincangkan dalam minggu-minggu yang lalu di antara sunnah-sunnah ataupun amalan-amalan yang kita boleh lakukan pada hari Jumaat adalah untuk kita di antaranya untuk kita bermandi sebelum kita solat Jumaat. Datang berpagi-pagi kepadanya bermaksud kita datang awal. Kita bersiapkan diri kita untuk kita menghadiri awal ke dalam masjid dan yang paling penting juga dan di antara amalan yang paling penting di hari Jumaat adalah untuk kita memperbanyakkan doa pada hari Jumaat serta untuk kita memperbanyakkan zikir dan selawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan hadis pada hari ini insyaallah kita akan membacakan beberapa hadis. Hadis yang kelima dalam bab ini wa an ibni Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaal idza jaa ahadukumul jum'ah falyaghtasil muttafaqun alaihi yang bermaksud dari Ibnu Umar radhiyallahu anhuma bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda jikalau seseorang di antara kamu semua mendatangi solat Jumaat ah, maka hendaklah mandi dahulu dan ini di antara sunnah yang telah saya sebutkan sebentar tadi di antara sunnah-sunnah yang paling utama untuk kita lakukan adalah mandi solat Jumaat. Mudah je. Kita cuma hanya kena mandi. Apa maksud mandi? Sebelum waktu Jumaat ini mandi sunnah. Mandi sunnah solat Jumaat. Ya ini kalau kita misal kata kalau kita dalam konteks Singapura ni Mandi solat Jumaat Kita boleh mandi solat Jumaat Daripada kita di rumah Sebelum kita bertolak ke tempat kerja Sebab kalau dekat konteks Singapura Kita biasanya kerja working hours Dan bagi mereka Daripada kalangan jemaah Yang sempat mandi sebelum keluar Maka perkara itu lebih afdal Bagaimana kita nak melakukan mandi tersebut Kita lakukan mandi tersebut macam mana kita melakukan mandi wajib. Ha. Kita ambil wuduk, terus kita mandi. Ha itu adalah yang paling mudah mandi yang paling mudah yang saya boleh terangkan. Hadis yang seterusnya hadis yang ke-6 wa an Abi Sa'idil Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala waslu al-jum'ati wajibun ala kulli muhtalimin muttafaqun alaihi al muradu bil muhtalim al balil wal muradu bil wujub wujubu ikhtiyarin ka ar rajuli li sahibi haqquka wajibun alayya wallahu a'lam yang bermaksud dari abi dari abi sa'id al khudri radhiyallahu anhu bahwasanya rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda mandi jumaah itu adalah wajib bagi setiap orang yang sudah baligh hadis muttafaqun alaihi yang dimasukkan dengan Al-Muhtalim ialah orang yang sudah balik Dewasa dan juga berakal Sedang yang dimasukkan wajib ialah secara pilihan Seperti kata seseorang pada kawannya Hakmu itu wajib ke atasku Jadi apakah hukum Kalau kita mandi Jumaat sebelum waktu Ataupun sebelum waktu Jumaat Ataupun sebelum untuk kita menghadiri sidang Jumaat tersebut Hukumnya wajib Wajib bermakna di sini apakah apakah maksud wajib di sini? Wajib di sini bukannya kalau kita mandi solat Jumaat ataupun kalau kita tinggalkan mandi solat Jumaat itu kita punya solat Jumaat tidak sah. Itu bukan maksudnya. Maksudnya adalah hukumnya bukannya hukum seperti mandi wajib. Jadi Nabi saw menggalakkan kita untuk kita melakukan mandi solat jumaat itu ialah hukumnya digalakkan sangat-sangat digalakkan sampai ulama ulama-ulama kita menghukumkan bahawa solat jumaat ataupun mandi solat jumaat itu wajib akan tetapi kalau seseorang itu tidak melakukan ataupun tidak melakukan mandi solat jumaat maka jumaat maka solat jumaatnya tetap sah dia cuma nak menggalakkan kita untuk kita menjaga sunnah-sunnah yang telah diajarkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dan diantara sunnah yang sangat-sangat digalakkan adalah untuk kita melakukan mandi sebelum kita menghadiri sidang Jumaat. Itulah maksud di sebalik wajibnya itu. Bukannya wajib untuk kita mandi sebelum Jumaat. Kalau kita nak, kalau hukumnya wajib. Kalau kita diwajibkan mandi solat Jumaat, saya rasa kita semua tak dapat solat Jumaat. Ha, sebab saya tahu dan kita faham tentang konteks kita di Singapura. Kalau kita nak tetapkan mandi sebelum solat Jumaat tu, sebelum kerja, dia memang agak susah ataupun agak susah, agak perit untuk kita mengaplikasikan sunnah ini dalam kegiatan harian kita. Jadi kalau itu, kalau itulah um, isunya pagi pagi Jumaat sebelum kita keluar kerja kita boleh mandi seperti biasa niatkan mandi sebelum solat Jumaat Hadis seterusnya wa ansamurah samurah radhiyallahu anhu qol qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man tawadda yaumal jumu'ah fabiha wa ni'mat wa man yattasil fa al-wuslu afdal rawahu abu daud wa tirmizi wa qala hadithun hasanun dari samurah radhiyallahu anhu katanya rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda barang siapa berwuduk pada hari jumaat ah, maka dengan keringanan itu bolehlah dilakukan dan tanpa mandi dan itu pun sudah baik tetapi barang siapa yang mandi maka mandi itu adalah lebih utama diriwayatkan oleh Imam Abu Daud dan Tirmizi dan dan Imam At-Tirmizi rahimahullah mengatakan bahawa hadis ini adalah hadis hasan. sebagaimana yang telah saya terangkan sebentar tadi, barang siapa yang berwuduk kemudian dia tidak mandi untuk solat Jumaat, maka perkara itu pun sudah baik. Tetapi barang siapa yang dapat melakukan mandi maka mandi itu adalah utama. bagi sesiapa yang sempat mandi, insya-Allah Allah akan ganjarkan ibadah itu serta kita punya niat, kita punya keinginan kita untuk melakukan sunnah-sunnah yang telah diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan juga saya pun pernah cakap perkara ini. kalau kita dalam kita punya dalam kita punya pengajaran ataupun apa ataupun ajaran-ajaran yang telah ditetapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri apabila kita nak menghadiri sidang ataupun menghadiri majlis-majlis ataupun keramaian solat jemaah selalunya kita punya agama mengajarkan kita untuk membersihkan diri kita terlebih dahulu itu sebab kalau kita sebelum solat nak kena mandi wajib kalau kita kalau kita datang mimpi ataupun kalau kita uh, mengadakan intimasi dengan kita punya uh, orang rumah kalau kita menghadiri sidang jumaat ataupun kalau kita menghadiri sidang jemaah uh, Disunahkan kita untuk membersihkan kita di untuk membersihkan diri kita untuk kita mandi uh, jadi kalau kita join kita punya jemaah ataupun sidang keramaian kita dalam keadaan yang bersih dan insya-Allah taala tidak terkena penyakit-penyakit ataupun kita yang membawa penyakit itu. Disebabkan itu, sebelum kita menghadiri sesi-sesi keramaian ataupun congregation, agama telah menetapkan untuk kita mandi sebelum kita menghadiri sidang sidang tersebut. Dan hadis yang terakhir pada hari ini yang saya nak kongsikan agak panjang sikit وعن سلمان رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يغتسل رجل يوم الجمعة ويتطهر ما استطاع من طهر ويدهن من دهنه أو يمس, أو يمس من طيب بيته ثم يخرج فلا يفرق بين اثنين ثم يصلي ما كتب له ثم ينصت إذا تكلم الإمام illa ghufira lahu ma bainahu wa bainal jumu'ah illa ghufira lahu ma bainahu wa bainal jumu'atil ukhra rawahu al bukhari yang bermaksud dari Salman radhiyallahu anhu katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda tidaklah seseorang lelaki itu mandi pada hari Jumaat ah, lalu bersuci sekuasa ia melakukan bersuci tadi dan berminyak dengan minyaknya atau mengambil dari sebahagian haruman-haruman minyak harum yang ada di rumahnya selanjutnya ia keluar lalu tidak memisahkan antara dua orang yang sedang duduk kemudian bersembahyang yang telah ditentukan untuknya yakni salat sunnah tahiyatul masjid seterusnya berdiam diri tidak bercakap-cakap ketika imam berbicara Melainkan diampunkan untuknya antara jumlah itu dengan jumlah lainnya yang berikutnya ha. Jadi hadis ini agak panjang Jadi saya boleh dissect ataupun saya boleh terangkan intipati hadis-hadis hadis tersebut Yang pertama Rasulullah SAW berkata tidaklah seseorang itu mandi pada hari Jumaat. Ah. Ha. Jadi Hadis ini mengesyorkan kita sebagaimana topik kita pada hari ini untuk kita kalau kita sempat ataupun kalau kita mempunyai masa kita mandi sebelum kita menghadiri sidang Jumaat. Wa tatahharu mastata'a min tuhrin wa min duhni aw yamassu min baitih. Ya yang ni poin kedua. Poin pertama tadi mandi, poin kedua untuk kita berwangi-wangian. pada hari Jumaat ini pun agak agak penting ataupun agak mustahak untuk kita untuk kita ingat bahawa kalau kita berwangi-wangian, misal kata kalau kita dapat keluar kerja, kita dapat keluar daripada rumah kita pagi pukul 9 ataupun pukul 8, kita pergi kerja, hari Jumaat kita wangi-wangi lebih sikit lah. Kita berpakai minyak wangi kita, apa-apa minyak wangi yang kita ada, yang muak, yang mahal ke, yang murah ke, dipersilakan. asalkan hari Jumaat, kita berwangi-wangian. Au yamasu min tibi Atau mengambil haruman-haruman minyak wangi yang ada di rumahnya ha, Ada di antara ulama' salaf Diorang mengatakan ataupun diorang Membicarakan hadis ini yang bermaksud Ambil haruman-haruman daripada rumahnya Kira malam Jumaat tu ada intimasi lah ha, Dengan orang rumah Kalau itu kan sebagai ibadah ha, Itu kan sebagai ibadah bagi mereka yang telah berkahwin jadi maksud ada ulama di antara ulama kita yang mentafsirkan hadis sebagai berikut dia bukan pakai minyak wangi secara kita macam secara apa secara linguistik ada ha, pun secara figuratively ada ha, pakai minyak wangi rumah minyak wangi yang kita pakai ataupun kita intimasi dengan zaujah kita dengan isteri kita di rumah itu yang bermaksud daripada hadis Nabi SAW wa yatahharu mastata'a min tuhrin wa yadhiru min memakai minyak wangi au yamassu min tibi ha, yang tadi tu summa yakhruju fala yufarriqu baina ini ini poin yang ketiga selanjutnya beliau keluar lalu tidak memisahkan antara dua orang yang sedang duduk ini bila dia datang ke masjid dia tidak memisahkan dia tidak memisahkan dua orang yang sedang duduk di saf-saf mereka tersendiri. Apa yang saya faham dan apa yang telah ulama pun telah membicarakan tentang hadis ini ataupun poin ini untuk kita tidak membuat bising ataupun untuk tidak untuk kita tidak mengacau untuk untuk kita tidak membuat kacau ataupun kita aa, meng, kita mengacau orang lain mengacau ketenteraan mereka ataupun kita disturb dia punya privacy. jadi bila kita datang ke masjid, kita dalam keadaan yang tenang, kita dalam keadaan yang kita datang ke masjid ini untuk kita fokus untuk kita menghadiri sidang Jumaat dan kita tidak membuat kacau kepada orang lain. Ini bermaksud hadis ini di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata Selanjutnya beliau keluar lalu tidak memisahkan antara dua orang yang sedang duduk. Beliau jaga kata-katanya, tidak melakukan ataupun tidak mengeluarkan kata-kata yang tidak elok, menjaga tingkah lakunya, baik, berkelakuan baik terhadap jemaah-jemaah yang lain. Kemudian poin yang keempat, fa may kutibalahu. Kemudian beliau datang ke masjid. Kemudian beliau datang ke masjid Lalu melakukan salat sunnah tahiyatul masjid ha, Bila datang ke masjid, kalau datang siang ha, Datang siang, salat tahiyatul masjid Dan salat dan Nabi SAW tidak menghadkan apa-apa salat pun Kalau kita datang ke salat Jumaat Jadi kita boleh melakukan salat sunnah Sementara menunggu salat Jumaat Salatul intizar namanya Kita boleh salat dua rakaat ha, Salat tu berbentuk mutlak jadi seorang tu kalau dah salat tahiyatul masjid sementara menunggu waktu solat Jumaat beliau boleh membaca Al-Quran beliau boleh membaca atau beliau salat dua rakaat sekarang ni pun solat Jumaat pun dah siang sekarang azan pun dah 12.50 jadi diharapkan kepada para jemaah yang datang siang boleh baca Quran boleh solat dua rakaat sambil menanti atau sambil menunggu solat solat Jumaat jangan restless saya faham kadang masjid kerana masjid di Singapura kalau masjid yang ada satu session kalau salat zuhur azan dikumandangkan siang mereka akan lambatkan sikit masa melambatkan ha, sikit agar semua jemaah dapat solat jumaat di masjid ini. Jadi apakah antara amalan-amalan yang boleh kita lakukan pada solat jumaat ataupun sementara kita menunggu solat jumaat ha, kita boleh solat sunnah dua rakaat kita boleh soal, kita boleh membaca al-Quran dan sebagainya. Dan poin yang seterusnya poin yang kelima seterusnya bila telah selesai daripada solat tahitul masjid seterusnya berdiam diri tidak bercakap apa-apa ketika imam berbicara. Ha, ini saya rasa semua alhamdulillah semua semua telah mengamalkan itu, ini pun kadang-kadang kita punya imam, kita punya muazzin sebelum mereka bermula azan kedua, nanti nanti mereka akan berkata kat depan apa? Ha, ha, sebagai ha, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda jika imam sudah menaiki mimbar, tidak, janganlah kamu berkata apa-apa walaupun dengan berkata diam sekalipun, ha, maka luputlah pahala solat solat jemaatmu. Ha, itu hadis ada hadis Uh, Hadis di mana Rasulullah SAW memberi amaran kepada mereka yang berkata-kata, ataupun mereka yang berkata-kata untuk memberikan peringatan terhadap mereka nak ingatkan daripada jemaah-jemaah lain uh, untuk mereka senyap, itu pun nanti pahala jumaatnya dikurangkan, ataupun tak diterus. Uh, itu Nabi SAW cakap, bukan saya cakap. Uh, jadi kalau kita nak betul-betul uh, untuk kita meraih ganjaran penuh salat Jumaat yang saya yang saya cakap tadi daripada poin 1 sampai poin 5 ni. Ha, kita, daripada kita keluar rumah, kita mandi, kita berwangi-wangian, kita tidak melakukan kita jaga tata tertib kita, kita jaga akhlak kita sampai kita masuk masjid, kita solat sunnah, lepas tu kita observe sidang Jumaat, kita dengar apa yang imam nak sampaikan daripada khutbahnya. Apakah ganjaran tersebut? ganjaran tersebut adalah melainkan diampunkan untuknya antara jumaah dan jumaah berikutnya diampunkan dosa-dosanya kecuali dosa-dosa yang besar. Apabila kita observe ataupun apabila kita jaga tata tertib saya panggil tata tertib lah tata tertib solat jumaat daripada kita di rumah kita keluar kita mandi kita berwangi-wangian kita tidak melakukan apa-apa kita jaga kata-kata kita, kita jaga akhlak kita, kita jaga tata tertib kita, kemudian kita masuk masjid, kita solat sunnah, kita melakukan amal ibadah kita sama ada daripada solat sunnah ataupun kita baca Quran, kemudian kita mendengar sidang Jumaat, maka apakah ganjaran kita? Ganjaran kita, dosa-dosa kita akan diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala daripada Jumaat hari ini ataupun hari tersebut dan jumaat yang berikutnya dosa-dosa kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa taala itu sahaja daripada saya pada hari ini insya-Allah apa-apa yang telah dikongsikan boleh dijadikan pedoman dan juga boleh dijadikan sunnah-sunnah yang telah diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk kita mempraktikkan dan sunnah-sunnah ini agak mudah untuk kita lakukan kalau kita tidak dapat melakukan kesemuanya sedikit pun ataupun dua tiga pun jadilah ini untuk kesejahteraan hidup kita di dunia dan juga di akhirat alhamdulillah rabbil alamin wassalatu <Sess> wassalamu <Sess> ala asyrafil anbiyai wal mursalin nabina muhammad wa ala alihi wasahbi ajmain rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna kunanna minal khasirin اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا إلى سواء السبيل ربنا أتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والعصر إن الإنسان في خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته